excited sangat sebab apa? Kak Lina akan bersama dengan warga Felda Day sebagai ikon segalanya Felda. Bukan itu saja. Kak Lina juga akan menjadi host untuk rancangan reality date khusus untuk generasi muda Felda yang diberi tajuk Felda Stars. Cara nak masuk mudah saja. Korang boleh terus pergi ke www.segalanyafelda.com ataupun scan saja QR code yang tertera. Yang paling penting, kelayakan tertaluk kepada terma dan syarat. Hari tutup pula 30 Mac 2024. Jadi tunggu apa lagi? Daftar sekarang, okey? Sebab saya tak sabar lagi nak tengok bakat nombor satu daripada generasi muda Felda. Kak Lina tunggu. Segalanya Felda. Bye.